Ini Toyota Corolla Ke35. Dia dibuat pada tahun 1971. Antara kereta kesayangan aku. Sebab tak pernah bagi aku banyak masalah. Selama aku pakai, aku rasa 10 tahun tu. Daripada zaman study sampai sekarang, enjin tak pernah bagi aku masalah. Walaupun tak ada minyak hitam, walaupun tak ada air. Dan aku dah driver separuh Sabah, separuh Sarawak, Brunei pun dah sampai, genting pun dah naik. So shipping aku naik genting, kamera tak naik lagi lah. So itu je, tak ada apa-apa. Aku pakai rim AP Racing 7JJ belakang, depan 65JJ. Antara kereta kesayangan aku ni lah, tak pernah bagi aku masalah. Dan ni tak pernah kecewakan aku macam mana perempuan kecewakan aku bila jatuh cinta. Aku tukar elektronik ni tahun berapa entah. Aku rasa ada kot 6 tahun lepas ke. Masa tu aku ambil masters. Yang tukar tu bakat Zen tukar kan. Aku pergi dekat dia, dekat Ceras. Tak jauh pun dengan aku. So dia tukarkan. Enjin aku masih smooth. Walaupun aku pakai minyak hitam yang dah bertahun-tahun tak pernah tukar. Last kali aku tukar pun masa aku dekat UKM lah. Aku pergi OMG rasanya. Oh, OMG Melaka. Kereta ni OMG Melaka aku bawa. OMG Melaka. Itu je lah last aku tukar minyak hitam ni. Pagi OMG Melaka dah aku pergi tukar. Oh sorry, sehari sebelum aku tukar dekat Kajang. Minyak macam biasalah, aku beli minyak. Sakit pula kepala ni. Demi follower, subscriber, aku relakan juga. Drift sikit. I am Toyota. I am Toyota lover. Oh yeah. Kalau dah tukar, aku tukar solenoid tu dengan aku tukar tangki petrol ni, nak suruh aku pergi mana pun aku boleh jalan je. Tak ada masalah bagi aku. Sebab kereta aku semua power, semua legend. Aku nak balik rumah je. Tak ada pergi mana pun. Sakit hidung sebab dia tekan getah kan. Sini mati enjin. Hujan. Kalau ada hujan ni yang buat aku rasa malas ni. Hoppa.
Tu mati enjin. Mesti orang tengok aku pelik. Sebab aku pakai kamera ni tutup mata aku. Biar aku boleh nampak lagi. Tengok. Macam tu. Syuhur ni survivor. Aku nak sampai rumah lah. Oh, mati enjin. Mati enjin, lepas clutch tekan minyak. Hiduplah balik. Itulah cara-cara dia. Tapi kalau naik highway smooth lah. Tak ada apa pun. Bapak aku ni dia tension sikit dengan aku. Yelah, aku ni tak kerja. Orang kampung ni dulu memang tahu lah, asal kereta-kereta lama je mesti aku lah. Tapi aku dah lama tak naik kereta lama. Dia orang tahu aku naik motor je. Dan dia orang mesti ingat aku dah jual kereta-kereta aku. Tapi aku tak jual kereta. Perangai aku tak jual apa yang aku sayang. Bukan apa aku sayang, apa aku beli selalunya aku tak jual. Sebab tu spare part kereta pun berlambak, aku tak jual. Jadi aku dah nak sampai rumah. Dah sampai. Minyak. Tuh. Aduh. Sampai. Yang best dia tingkap dia boleh naik tu lah. Dia kayu ha. Ten.